menuntut ilmu di suruh budaya. Inilah teladan sepanjang masa, gayakan hidup dengan membaca. Apalah nama andai tanpa ilmu, apalah mahkota permata palsu. Tanpa membaca jajaklah indah, tanpa ilmu kemanalah kita. Dia. Satu, dua, mula. Hidup. Very good. Kali ini jangan berhenti. Laju-laju. Satu, dua, mula. Hidup. Tahniah. Semua lulus ujian membaca. Bagus. Tidak ada yang duduk-duduk pagi ini. Malam cikgu-cikgu suruh pelajaran ke cikgu. Buku paling tebal. Buku kamu sudah. Orang hafal buku sejarah. Dia hafal buku. Bila kita membaca, kita sedang guna otak sebelah mana? Kiri ke kanan? Kanan. Kanan ke? Kiri. Kanan. Ada yang takut. Tengah-tengah je. Saya sih sekarang boleh. Jangan risau sama saya saja. Ada semua warna menggunakan otak sebelah kanan. Dan sesi dengan cikgu pagi ini banyak nak guna otak sebelah kanan ya. R-A-D-I-X. Warna apa di satu? Ya, satu pisau. Sama juga ada semua penamakan Degi ya. Degi. Penulisan Degi tu nak apa? Degi. Apa? Ya lah. Salah senang. Coca-Cola. Penulisan tu nak apa? Degi. Tak tahu kenapa. Kalau Coca-Cola, belajar pada betul. Memang betul lah putih ya. Mungkin hari-hari togok je. Ah, sangat susah sikit. Sampai kata putih tu, kita tengok betapa putih tulisan tu. Okey, soalan terakhir. Soalan paling susah dalam dunia. Cikgu tanya seluruh Malaysia ni, tak ada soalan yang betul. Cikgu tanya sampai ke Brunei, sampai Singapura juga tanya. Tak ada soalan yang betul eh. Pernah tengok tak Air Power Route? Ah, pernah tengok kan? Dekat tim besar tulis Power Route. Warna apa tulisan tu? Yes, yeah, satu Malaysia tu warna hijau. Putih. Biru. Kuning. Yeah, dua jawapan popular, hijau dengan gold. Siapa kata hijau, siapa kata gold? Kau tengok, tapi hijau di satu. Everyone has to read. Let's reach out. Open up your mind. Let's make reading a lifestyle of our sun. Mari kawan, kita membaca. Jom baca bersama untuk 10 minit dan camp membaca Satu Malaysia peringkat Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur pada tahun ini. Setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan syabas saya ucapkan kepada pihak Perpustakaan Kuala Lumpur, Jabatan Perumahan dan Komuniti dengan kerjasama bahagian teknologi pendidikan negeri wilayah di atas pengajuran program Jom Baca Bersama untuk 10 minit dan camp membaca Satu Malaysia. Membaca merupakan sebahagian daripada proses pembelajaran pelbagai bidang. First, masa Earth Hour, semua penduduk bumi sama-sama memadamkan lampu selama sejam pada tarikh dan masa tertengah diwakili. Saya dengan sukacitanya merasmikan Jom Baca Bersama untuk 10 minit dan camp membaca Satu Malaysia tahun 2016. Seruan jadikan membaca jaya wawasan.
pakai kerana cita-cita yang ingin ku gapai. Kini, kiai, aku lupa tentang hukuman anak derhaka. You are both special in every way, encouraging me more and more each passing day. You both are the main reason why I'm strong. With you two at the helm, not a thing could go wrong. You both have helped me through trials and tribulations. You have made things better in every situation. Thank you, Mom and Dad, for always being there for me and showing me that you truly care. Words could never express how much I feel about you. But one thing that I'm so sure, your guidance has given me hope that I will come true. Maman, oh maman, toi qui m'as donné tant de tendresse depuis tant d'années, tu le sais bien, quand je serai grand, je penserai à toi, maman. Papa, oh papa, le jour et la nuit, je veillerai toujours sur ta vie. Je serai là à tous les instants pour te protéger, maman et papa. Quand 您的眼神给了我动力。小时候，我蹒跚学步时，温暖传递的掌心握着我冷冷的手，给了我力量，踏上第一步。我在爱的雨下，快乐的成长，健康的长大。父母的爱是一朵花，一朵永不凋谢的花。Kami sedang melangkah sinar adalah langit yang cerah. Buat anak bangsa tercinta, hidup biar berjasa. Tanpa ibu bapa, kami tidak bertapa. Troubles come and my heart burdened me.
then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. My name is Nabil bin Kamal Uba. I am from SMK Amin bin Baki. I am the Sokol Gilam representative for Kuala Lumpur in the secondary school English category. Nama saya Nurul Nazar Batisha binti Muhammad Faisal dari Sekolah Pasaan Taman Melati. Saya mewakili wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dalam kategori Bahasa Melayu Sekolah Rendah. My name is Natalie Chan Tia Ying, and I'm from SJKC Kuan Ching 2. And I'm the Tokoh Nilam representative for Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur in the Primary School English category. Nama saya Nur Sakina binti Muhammad Isa dari Sekolah Menengah Sains Seri Puteri, mewakili Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebagai Tokoh Nilam kategori Bahasa Melayu Sekolah Menengah. Baiklah hadirin dan hadirat sekalian, bersedialah untuk menyanyi bersama ya. Awal suruhan ialah membaca, menuntut ilmu di seluruh budaya. Tempat kejayaan jarak terbatas. Negara yang kecil tinggi martabat, kerana ilmu negara berdaulat. Perjuangan, sambutlah seruan.
Pandai-pandai alam buku-buku pen. Bacalah pandai-pandai buku-buku berbagai idioma. Santang lemak manis, santang pelak pemuda. Jangan anak menangis, balak anak itu membaca. Alas dalam bawah sana.